Hello guys, assalamualaikum. Saya tak ngantuk lah. Sebab tu saya kacau baba. Pandang muka baba. Yeay. Sekarang pukul 5 pagi, okey? 5 pagi. Budak kecil ni tak nak tidur. Dia main-main. Ha? Main-main eh. Dah bagi susu. Lepas tu dia menangis. Bila orang pegang dia, bila orang pegang dia menangis. Letak pun menangis. Eh? Main-main dengan orang eh. Eh? Hah? Budak kecil? Nak ajak borak pagi-pagi, pukul 5 pagi nak ajak borak eh. Hmm. Ni budak kecil ni? Hmm. Ajak borak pukul 5 pagi. Hmm? Nah, bawa video tunjuk kat orang awak ni perangai. Minum susu dah 10 kali dah. Ber dah 10 kali. Tapi tak tidur-tidur. Macam mana tu? Nak borak. Kenapa nak borak pukul 5 pagi? Biasa bapa kerja tau. Tak kesian kat bapa. Borak apa? Nak cakap nak susu lagi? Nak susu lagi ke? Nak puting lah. Abang tak nak bagi puting. Padam muka. Padam muka. Padam muka. Borak apa? Nak cakap apa? Cepat cakap. Nak cakap dengan awak punya peminat tu. Abang ada peminat ke? Abang ada peminat? Cepat cakap dengan peminat awak tu. Minta kat susu kat peminat awak tu. Padam muka. Mama tak nak layan. Padam muka. Baik, cakap peminat. Enak, saya nak susu. Mama tak nak layan awak. Awak dah bagi susu 10 kali dah. Bye. Bye. Yeay. Dah habis record random video dengan si Ryan ni. Terima kasih kepada Ryan sebab tak tidur dan terjadilah video ni. Misha Saidi dengan Faiz kat dalam tengah tidur. Bestlah dia tengah tidur. Untunglah. So kepada anda yang sedang menonton, terima kasih kerana menonton random video yang bodoh ni. So seperti biasa, jangan lupa like, jangan lupa subscribe, jangan lupa share dan jangan lupa follow kita dekat social media. Okay, nak tidur dah. Okay Ryan, apa dah ngantuk dah ni. Kita jumpa lagi untuk video akan datang. Bye.